Awak dia jadi guest request. Wush, siapa bagi star tu? Siapa bagi star tu? Tarmizi, terbaik bos. Terbaik bosku, terima kasih bos. First time dapat star ni. Hang pertama je. Okay. Terima kasih bos. So ni first time. Terima kasih Tarmizi. Ha, ni first time Yasin dapat. So inilah feeling kot orang bagi star kan. Abang ya, ni first time Facebook Yasin Amron dapat. Semalam dapat notification kata boleh dapat star kalau buat live. So, Yasin pun nak try. Dan Alhamdulillah, Tarmizi orang pertama. Terima kasih bos bagi star. Dia screenshot sikit. Ha. Sah, dia biasalah dia apa? Jakun sikit. First time dapat star. Okay. Sah, nak baca komen ni? Macam mana nak baca komen? Kat aduh, tak boleh baca komen lah.